بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إِنَّ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ الْحَمْدُ لِلَّهِ شكر كَتَكَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى لِلْقُوَّةِ الَّتِي بَرَّكَ كَانَ لَنَا بِإِذْنِهِ كِتَابَ سَام mengamalkan satu amalan, kita mulakan kehidupan kita dengan membaca ayat-ayat suci Al-Quran, kita telah sama-sama berselawat ke atas tunjungan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. telah sama-sama kita berfikir, telah sama-sama kita bertahlil, telah sama-sama kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala memohon keampunan memohon segala hajat-hajat kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan mungkin ada di kalangan ahli keluarga kita sebagaimana yang telah disebutkan tadi yang ada yang diuji terperangkap dalam tren dan sebagainya semoga Allah Ta'ala permudahkan segala urusan dan segala urusan yang ingin kita lakukan juga dipermudahkan bukan sekadar dipermudahkan bahkan diterima setiap amalan kita dengan amalan yang terbaik insya Allah dijauhkan daripada segala ujian-ujian ya Allah sekiranya ada yang diuji dengan kesakitan maka Allah Ta'ala angkat kesakitan tersebut berikan kesihatan Sekiranya diuji dengan kesempitan Allah Ta'ala berikan kelapangan dan apa juga yang kita lakukan segala-galanya kita uh, bersandarkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar diberikan kemudahan. Jadi insyaAllah pada pagi yang penuh dengan keberkatan ini, <coughs> yang pertamanya saya mohon kemaafan sebab saya minta izin daripada ini. Hari ini habis awal sedikit, sekitar 7.45. Uh, sebab pagi ini slot yang pertama akan bermula 8.15. Uh, jadi isau pula terlambat. Okey jadi pada pagi ni walaupun kita hanya ada masa yang sedikit tetapi kita manfaatkan juga tak semestinya masa yang sedikit itu tidak memberi manfaat buat kita biar ia ni sedikit tetapi ada manfaatnya insya-Allah. Jadi kita masuk <coughs> kepada peringatan uh, kita dalam uh, 30 uh, dalam bab munajat dan ikhtiar uh, kesembuhan dengan al-Quran iaitu perkara yang bab yang J. J. <coughs> Jadi perkara ber berkaitan memohon supaya disukai orang lain. Ha, kita ni memang kita lah sikap kita. Kita nak orang suka kita dan kita juga suka pada orang ah, lain. Itu bukan surat 22. 22. Memohon supaya disukai orang lain. Ha, betul. J. Ah, ya. Ha, okay. Jadi amalan yang kita dah buat. Cuma mungkin yang kita tahu selama ini bila mana kita baca surah ini setiap malam kita mengharapkan agar dilepaskan daripada azab siksa kubur tetapi sebenarnya banyak kelebihan jadi insyaAllah saya akan kongsikan beberapa kelebihan bagi mereka ya senantiasa istiqomah bila mana membaca surah Al-Mulk Al-Alamah Al-Muhaddif Syed Muhammad bin Alawi Al-Maliki menyebutkan dalam Abwab Al-Faraj ah iaitu Manda wa ma'ala qira'ata surah Al-Mulk sifataha ala qari'aha minal al-martabati al-ulya wal mansab al-a'zam wa yakuna mahbuban 'inda al-khalq sesiapa yang selalu membaca surah al-mulk keterangan tentang martabat yang tinggi dan kedudukan yang agung akan kembali kepada orang yang membacanya dan dia menjadi orang yang dicintai di sisi makhluk. Ha, jadi bagaimana kita nakkan kita ni dalam keadaan yang pertama orang yang membacanya ini Allah Taala berikan kelebihan kan. Jadi dikatakan keterangan tentang, tentang martabat yang tinggi dan kedudukan yang agung akan kembali kepada orang yang membacanya. Ha, ditinggikan darjat kita, kedudukan kita dan ha, dikatakan bukan sekadar manusia yang mencintai kita bahkan makhluk lain termasuklah bila dikatakan makhluk merujuk juga kepada malaikat insya Allah asbab daripada amalan yang kita lakukan. Jadi surah Al-Mulk ini kan surah Al-Mulk adalah merupakan surah yang ke kedudukan yang ke-67 di dalam Al-Quran dan ianya juga kadang-kadang bila kita sebut Al-Mulk ada orang tak dia tak ingat surah nama surah tu tapi bila kita sebut nama apa dia surah Tabarak ah ha, kan surah At-Tabarak oh ustaz yang itu saya tahu ustaz ha kan At-Tabarak yang bermaksud maha suci jadi surah ini adalah surah yang dikategorikan sebagai surah makiyah dan ada 30 ayat yang mana surah ini merupakan surah yang membawa kepada keamanan dan keselamatan kerana ia melindungi kita daripada siksaan azab kubur sekiranya kita amalkan. Ha, jadi baca surah ini kita rasa nak surah yang membawa maksud tabar maha suci ini juga memberikan kepada kita keamanan, ketenangan. Jadi antara kelebihan di mana kita mengamalkan yang pertama tadi katakan dicintai oleh makhluk tapi ada banyak lagi kelebihan lain Jadi dari saya sekongsikan mana yang sempat yang pertama bagi mereka yang mengamalkan surah Al-Mulk ini iaitu pembacanya akan terhindar daripada azab kubur sebagaimana yang dinyatakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud Surah Al-Mulk itu memelihara dan menghindarkan pembacanya daripada azab kubur. Jadi Alhamdulillah. Jadi sebab itu, sekarang ni banyak masih masjid, masjid surah-surah dia buat dah. Dia buat dah dekat masjid surah habis. Habis surat Isya, salam, doa. Kemudian dibacanya surah Al-Mulk. Sebab apa? Tahu dah. Biasanya kita kalau dekat rumah ni, kita baca-baca juga. Kadang-kadang baca belum sempat habis, mata lelap dah kita. Haa ah, kan. lagi tak habis, baca ulang balik sampai lah kan. Terpejam mata kita terlelap, buka mata sambung balik tak habis-habis. Akhirnya salakallahul azim, tidur terus. Ah. Kan. Jadi 30 ayat walaupun 30 ayat. Tapi kalau kita nak istiqamah, dia payah aa, payah nak istiqamah. Dan satu lagi surah-surah yang biasa kita baca ini lazimi kan? dan sesekali kita jumpa dengan jumpalah dengan guru kita bertalaki ha, sebab pengalaman saya bila mana saya buat kelas-kelas di masjid surau wow, antara surah yang akan kita mulakan dan di peringkat awal kita akan buat talaki antara yang surah al-mulk dan bila bila kita semak bacaan surah al-mulk ni boleh katakan kalau kata daripada jemaah 30 orang contoh yang 30 orang yang lepas mungkin bacaan yang lepas dengan bacaan yang terbaik mungkin sekadar 10 ke 15 orang aa, yang lain tu banyak yang aa, berlaku kekurangan kesilapan kan sebab apa kita baca selama ni tak ada orang semak pun bacaan kita aa, kan ustaz 20 tahun dah saya amalkan ustaz surah ni kan, tak pernah salah pun ustaz tiba-tiba ha, -tiba, dengan ustaz silap pula ha, kan, bunyikan waya qabil huruf nun tu bukan senang ha, orang bunyi waya nunnya tak dibunyikan contoh tapi saya yakin dalam gema nur iman ni alhamdulillah sebab apa kita ada juga kelas-kelas pengajian al-qur'an. Jadi insya-Allah itu kelebihan bagaimana kita rajin menghadiri kelas-kelas apa juga kelas yang kita ikuti insya-Allah memberikan kebaikan dan manfaat buat diri kita dan amalan kita lebih dipertingkatkan. Yang kedua Iaitu sebagaimana baginda Nabi SAW bersabda yang bermaksud Sesungguhnya di dalam Al-Quran ada satu surah yang terkandung 30 ayat Surah itu ialah surah Al-Mulk Ia akan datang kepada pembacanya untuk membantu bersoal-jawab dalam kubur ha, okay. Dalam kubur lagi dah surah Al-Mulk ini bantu kita Bila mana ada soal-soal yang ditanyakan kepada kita Surah Al-Mulk akan datang membantu kita Sehinggalah mereka yang beramal dengan dengan surah Al-Mulk ini selamat masuk ke dalam syurga lepas azab kubur masuk selamat sehingga ke syurga kemudian yang ketiga dalam keadaan apa dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda yang bermaksud sebahagian surah-surah yang terdapat di dalam Al-Quran ada satu surah yang mengandungi 30 ayat itu adalah surah Al-Mulk ia memberi syafaat kepada orang yang membacanya dengan mengeluarkannya dari neraka dan memasukkannya ke dalam syurga. Ha, jadi mungkin uh, okay, kita ada buat salah sila masuk dalam neraka. Jadi masuk dalam neraka akan ada yang memberikan syafaat iaitu surah Al-Mulk mengeluarkan kita daripada neraka dan orang buat salah ni masuk ke neraka kemudian di uh, diberikan syafaat oleh Al-Mulk dan dimasukkan ke dalam syurga asbab daripada amalan kita membaca al mulk ini dalam kehidupan kita. Jadi yang keempat, inilah yang dikatakan sebagai kita mengikuti sunnah bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kan tidak akan tidur melainkan setelah membaca surah As-Sajdah dan juga surah Al-Mulk. Ha, jadi tak dapat baca dulu baca salah satu ha jadi tak dapat buat semua orang kata tak dapat buat semua jangan tinggal semua ha, okey jadi yang kelimanya apa dia ha, saya hari ni express sikit ha, sebab nak hmm, apa nama ni nak mengajam <coughs> jadi yang kelima ni apa dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud sesiapa membaca surah al-mu pada mana-mana malam niscaya datang ke dalam kuburnya surah ini sebagai pengganti untuk bersoal jawab dengan mungkar nakir ha, jadi nampak banyaknya kelebihan orang yang baca surah al-mulk ini ha, dan dikatakan juga Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkata sesiapa yang mengamalkan surah al-mulk niscaya dibawa ia pada hari kiamat di atas sayap malaikat serta wajahnya cantik seperti nabi Yusuf bercahaya wajahnya kan dalam keadaan kan kita tahu lelaki yang antara yang handsome itu adalah nabi Yusuf bercahaya wajahnya jadi ini juga kelebihan buat mereka yang mengamalkan selain daripada dikatakan sebahagian daripada al-Quran ada satu surah yang jumlah ayat 30 ayat semuanya Surah ini dapat memberikan pertolongan kepada orang yang membacanya sehingga diampunkan segala dosa-dosanya. Surah itu ialah Al-Mulk. Ha, jadi itu banyak kelebihan kan. Dan bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda lagi, hatiku ingin supaya Surah Al-Mulk berada di dalam hati setiap orang yang beriman. Aku sungguh gembira. Sekiranya orang mukmin senantiasa membaca surah Al-Mulk sehingga seolah-olah surah itu tertulis di dalam hatinya. Ha, jadi sampai tahap gitu kan. Bila kita ni bila mana dah biasa baca, biasanya melekat dah dalam hati kita. Ha, bila dengar orang baca je, ya, kita pun dah teringat dah. Ha, jadi itu antara banyak kelebihan bagi mereka yang membaca surah Al-Mulk dan sesungguhnya dikatakan lagi. Di mana para ulama berkata sesungguhnya surah Yasin dan surah Al-Mulk terkandung di dalamnya beberapa rahsia dan kelebihan. Barang siapa mengamalkannya nescaya ia mendapat rahsia-rahsia dan kelebihan-kelebihan itu serta dikasihi oleh semua manusia dan juga menjadi hebat pada pandangan makhluk. Ha, ini yang dikatakan tadi apa dia? akan dikasihi oleh manusia juga makhluk akan mengasihi kita dan memandang hebat pada orang yang membacanya dan yang terakhir sebagaimana dinyatakan tadi bahawa sesungguhnya barang siapa yang membaca surah al-mulk itu akan dilepaskan daripada azab seksa kubur jadi ada sebuah kisah bagaimana Ha, dikatakan ha, seorang ha, Bila mana sahabat ini menggali kubur ha, Bersama dengan Rasulullah SAW Jadi dikatakan Ya Rasulullah, sesungguhnya aku menggali Tanah tanpa aku menyangka Itu adalah kubur ha, dan Bila mana ada sahabat menggali tanah Tak sangka rupa di bawahnya itu ada jasad Yang disemadikan dan aku Dapati seorang lelaki membaca surah Al-Mulk sehingga khatam Maka jawab baginda SAW Surah tersebut adalah penegah penyelamat yang menyelamatkan tuannya daripada azab kubur. Ha, jadi ini antara kelebihan antara hikmah bagi mereka yang istiqamah dengan amalan membaca surah Al-Mulk. Ha, jadi banyak dah kongsi kelebihan paling kurang 10 dah dikongsikan. Tinggal lagi terserah pada diri masing-masing nak beramal ataupun tidak. Ha, jadi ada orang ilmu je banyak tapi nak beramal tu yang payah ada orang dia boleh beramal tapi nak istiqamah itu yang payah ha, jadi macam mana nak mudah maka nak mudah doalah kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita diberikan kekuatan untuk istiqamah dengan amalan walaupun amalan itu sedikit tetapi yang sedikit itulah yang memberikan kebaikan buat kita insya-Allah. Okey, Jadi Alhamdulillah uh, semoga sekejap eh. Macam ada soalan. Oh okay. ada soalan. Salam Ustaz, sesuai ke kita baca selepas solat maghrib? Ha, Okey, soalan yang ditanyakan. Minta maaf sebab saya bila pakai phone ni kadang saya tak nampak dia punya uh, yang ada kan. Jadi surah Al-Mulk ini sebenarnya memang antara yang diajarkan kepada kita biasanya kita katakan apa dia baca sebelum tidur. Namun kita nak buat selepas solat maghrib boleh ke tidak? Boleh, tak ada masalah. Sebab apa amalan membaca ayat Al-Quran ini dia bukan terletak pada masa-masa yang tertentu. Ha, Kadang-kadang kadang setengah kita ni mungkin pada waktu malam sebelum kita tidur ni kita risau kita tak sempat nak baca. Ha, jadi boleh tak ada masalah waktu ni pun kita boleh beramal. Akan ha, tak kisah lepas maghrib pun okey, lepas isyak pun okey, sebelum tidur pun okey. Nak baca siang pun tak ada masalah. Akan ha, cuma antara yang dianjurkan sebelum tidur itu antara waktu yang dianjurkan. Waktu lain tak menjadi masalah. Okey. Saya rasa cukup sekat itu saja. Minta maaf hari ini Asmaul Husna pun tak sempat. Ha, jadi insyaAllah ha, minggu hadapan kita akan ha, kita akan sama-sama mengalunkan asmalusna Jadi saya menyusun sebelah jari Memohon kemaafan atas segala salah silap Sepanjang perkongsian hari ini Dan semoga seluruh urusan sahabat-sahabat Dipermudahkan juga kepada Sahabat tadi yang mana Buat nama ni Min kita Yang mana anak menantunya terperangkap Dalam Apa nama ni Train itu juga akan dipermudahkan urusan Dapat uh, selamat uh, dalam perjalanan Juga dipermudahkan urusan ibadah umrahnya <tuh> Pergi dalam keadaan selamat Berada di sana dalam keadaan selamat Pulang juga dalam keadaan selamat Dan diterima amal ibadah dia Dengan amalan yang مبرور مقبول إن شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا بكم أخوانك